Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hi guys, hari ni nak masak sayur. Ini bahan-bahan buat asam terung, 4 ulas bawang putih, sedikit ikan bilis yang telah direndam, asam jawa dan terung 2 biji. Rendamkan sedikit garam, Ajinomoto sedikit atau bahan perasa dan minyak. Mula-mula kita potong terung dulu. Sorry kalau bising sikit sebab kat luar hujan. Kemudian masukkan terung yang telah dikupas kulit sedikit ke dalam air. Kemudian potong terung. Rendamkan dia dalam air. Kemudian cincangkan bawang putih. Simpan. Sayur asam. Panaskan kuali. Masukkan minyak masak. Setelah minyak panas, masukkan bawang putih yang telah dicincang. Goreng bawang putih sehingga garing atau kecoklatan sedikit. Kemudian masukkan ikan bilis. Kemudian masukkan terung yang telah dipotong tadi. Thank you.
Dan masukkan air asam jawa. Kemudian masukkan air ke mangkuk macam ni. Kemudian tunggu terung kita masak. Kemudian masukkan sedikit garam. Sedikit perasa. Tambahkan sedikit air dalam setengah mangkuk. Sekarang kita tunggu terung je masak. Okey, terung pun dah masak dan dah siap terung masak asam. Selamat mencuba. See you in the next vlog. Thank you for watching. Bye. Jangan lupa subscribe, like, comment and share. Jangan skip iklan. Thank you.